Teka-teki mengenai sama ada bekas Ketua Pemuda UMNO Khairi Jamaluddin akan menyertai Perikatan Nasional atau sebaliknya mungkin akan terjawab minggu depan. Ia susulan kenyataan pengurusi PN Tan Sri Muhyiddin Yassin yang mengesahkan rombongan Khairi akan berjumpa dengan beliau minggu depan. Menerusi utusan Malaysia, Muhyiddin berkata, "Saya sudah tetapkan tarikh dan delegasi. Khairi akan jumpa saya minggu depan," katanya kepada pemberita selepas merasmikan konvensyen dan pelancaran Jentera PN Negeri Pulau Pinang di sini hari ini. Muhyiddin ditanya sama ada Khairi sudah memutuskan untuk menyertai PN terutamanya menjelang pilihan raya negeri di 6 negeri tidak lama lagi. Sebelum ini media melaporkan Muhyiddin yang juga Presiden Parti Pribumi Bersatu Malaysia menawarkan jawatan dalam Majlis Pimpinan Tertinggi kepada Khairi. Tawaran itu dikemukakan selepas Khairi dipecat daripada UMNO, mengambil kira kemampuan beliau memberi sumbangan bagi memperkukuhkan kedudukan Bersatu selain ketokohannya sebagai pemimpin politik muda. Semalam perbincangan mengenai hala tuju ekonomi negara yang dipenguruskan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menarik perhatian apabila turut disertai Khairi. Baru-baru ini Khairi menerusi podcast Keluar Sekejap yang dikendalikannya turut menyatakan akan mengadakan pertemuan dengan Muhyiddin berhubung pelawaan menjadi ahli Majlis Pimpinan Tertinggi Bersatu